Allah Ta'ala berfirman pada ayat 170 surah Al-Baqarah, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alayhi aba'ana walau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun. 170 Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah, dan apabila dikatakan kepada mereka, iaitu orang-orang yang kafir, ikutilah apa yang telah diturunkan Allah seperti tauhid dan menghalalkan makanan-makanan yang baik, mereka menjawab, tidak, kami mengikuti apa yang kami dapati pada nenek moyang kami melakukannya, yakni menyembah patung, mengharamkan sawa'ib dan bahair. Allah Ta'ala berfirman, apakah mereka tetap mengikuti nenek moyang mereka padahal nenek moyang mereka itu tidak mengetahui apapun tentang urusan agama dan tidak mendapat petunjuk menuju kebenaran. Jadi hamzah istiham, hamzah pertanyaan ini untuk pengingkaran. Kenapa ingkaran mereka? Ayat 171 Allah Ta'ala berfirman, wa masalul ladzina kafaru kamasalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa summun bukmun 'umyun fahum la ya'qilun. Ayat 171 Allah Ta'ala berfirman, dan perumpamaan sifat orang kafir dan orang yang menyeru mereka menuju petunjuk adalah seperti pengembala yang memanggil binatang yang tidak mendengar selain panggilan dan teriakan, iaitu hanya mendengar suara tanpa memahami maknanya. Iaitu seperti itulah perumpamaan orang kafir ketika mendengar nasihat tanpa menghayatinya. Mereka laksana binatang yang mendengar suara pengembalaannya tanpa memahami maknanya. Mereka itu tuli, orang kafir itu tuli, bisu dan buta, maka mereka itu tidak mengerti nasihat disampaikan. Ayat 172 Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah dari rezeki yang baik, iaitu rezeki yang halal yang kami berikan kepada kamu, dan bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas makanan-makanan yang dihalalkan untuk kalian, dan jika kamu hanya mengabdikan kepadanya. Ayat 173, إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه innallaha ghafurur rahim. Ayat 173, sesungguhnya dia hanya mengharamkan atasmu bangkai, maksudnya makanan, kerana konteks pembicaraannya berkaitan dengan makanan. Seperti itu juga barang-barang lain yang disebut berikutnya. Bangkai adalah hewan yang tidak disembelih menurut syar'i. Seperti itu juga penjelasan yang tertera di dalam sunnah, iaitu bahagian tubuh yang dipotong dari hewan yang hidup. Di antara bangkai yang diharamkan makannya ada yang dikecualikan, iaitu bangkai ikan dan belalang. Darah, iaitu yang mengalir seperti disebut di dalam surah Al-An'am, daging babi. Daging babi secara khusus disebut, kerana itulah sebahagian besar bahagian yang dimaksudkan, sementara bahagian-bahagian lain mengikuti daging. Dan daging hewan yang disembelih dengan menyebut nama selain daripada Allah. Jadi kalau disembelih tanpa menyebut nama Allah, jadi daging dan makanan itu haram dimakan kerana menjadi bangkai. Iaitu hewan yang disembelih dengan menyebut nama selain daripada nama Allah,
ihlal adalah mengeraskan suara pada saat menyembelih haiwan untuk sembahan-sembahan. Tapi barang siapa terpaksa memakannya, iaitu terpaksa memakan sesuatu yang telah disebut sebelumnya bukan kerana menginginkannya, artinya memberontak kaum muslimin dan tidak pula melampaui batas terhadap mereka dengan mencuri makanan yang tidak dibenarkan, maka tidak ada dosa baginya. Yakni ketika darurat lah, ketika darurat makanan yang haram seperti makanan bangkai, makanan binatang-binatang yang berbisa, makanan khinzir yang suka dapat makanan yang halal, jadi makanan itu darurat boleh dimakan, bukan sekadar makan sekadar untuk menyelamatkan diri, bukan makan yang berlebih-lebihan, maka tidak ada dosa baginya untuk memakannya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun bagi para walinya, Maha Penyayang terhadap siapa saja yang taat kepadanya, kerana ia memberi mereka kelapangan dalam hal ini. Siapa saja yang melakukan perjalanan maksiat, bisa disamakan seperti pemberontak dan orang yang bertindak semena-mena terhadap orang lain, seperti hamba sahaya yang melarikan diri dan orang yang memungut pajak secara semena-mena, jadi pungutan yang liar. Maka itu tidak boleh diperbolehkan memakan sedikit pun dari hal-hal yang tersebut selama mana mereka bertobat. Demikianlah pendapat Imam Syafi'i. Jadi kalau dalam perjalanan mereka itu bukan perjalanan yang maksiat, jadi kalau mereka nak makan makanan yang darurat tadi itu tidak boleh lah, kerana perjalanan mereka itu bukan perjalanan yang bersifat ketaatan kepada Allah SWT. Kalau berlaku kesesatan ataupun kemalangan di tempat-tempat yang terpencil, yang suka mendapat makanan yang halal, maka dibolehkan makan makanan yang diharamkan tadi atas sekadar melepaskan rasa lapar sahaja dan bukan melebih-lebihan. Ayat 174 Allah Ta'ala berfirman, Innal lazina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wa yashtaruna bihi samanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Sungguh orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah diturunkan Allah, iaitu kitab, yang bermaksud termasuk di antara ciri-ciri Nabi SAW yang orang kafir menyembunyikan apa yang diturunkan Allah seperti kitab, dan termasuk ciri-ciri Nabi Muhammad SAW yang disembunyikan kepada pengikut mereka. Orang-orang yang dimasukkan adalah kaum Yahudi, yakni mereka menjualnya dengan harga yang murah, sebahagian dari harta dunia yang mereka terima dari kaum jelata pengikut mereka, sehingga mereka tidak memperlihatkan kebenaran itu kepada pengikut mereka kerana takut kehilangan pengaruh dan kekuasaan atas mereka. Mereka hanya menelan api neraka ke dalam perutnya, kerana neraka menjadi tempat kembali bagi mereka kelak, dan Allah tidak akan menyapa mereka pada hari kiamat kerana murka kepada mereka, dan tidak akan mensucikan mereka, tidak membersihkan mereka dari kotoran dosa-dosa, dan mereka akan mendapat azab yang sangat pedih, menyakitkan, iaitu siksaan api neraka. Jadi kaum Yahudi ini mereka menyembunyikan kebenaran yang Allah Ta'ala turunkan kepada mereka, iaitu kitab, dan termasuk ciri-ciri sifat-sifat Nabi akhir zaman, iaitu Nabi Muhammad SAW. Ayat 175, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Mereka itulah yang memiliki kesesatan dengan petunjuk. Mereka memiliki kesesatan sebagai ganti dari petunjuk di dunia, dan azab, mereka memilih azab dengan dari keampunan, iaitu siksa yang telah disediakan untuk mereka di hari akhirat. Andai saja mereka tidak menyembunyikan kebenaran, maka alangkah beraninya mereka menentang api neraka, iaitu betapa kuatnya ketabahan mereka. Ini menunjukkan rasa heran orang-orang mukmin terhadap orang-orang kafir yang melakukan perbuatan-perbuatan yang menjerumuskan mereka ke dalam neraka tanpa peduli.
Kalau bukan demikian, kesabaran terhadap apakah yang mereka miliki itu. Ayat 176. Dzalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Yang demikian itu, iaitu memakan api neraka dan hal-hal yang disebutkan sebelumnya, kerana lantaran Allah Ta'ala telah menurunkan kitab Al-Quran dengan membawa kebenaran berkaitan dengan nazzalah. Okay, lalu mereka berselisih faham tentang kebenaran kitab itu kerana mereka beriman pada sebahagian isinya dan mengingkari sebahagian lainnya dengan menyembunyikannya. Dan sesungguhnya orang-orang yang berselisih faham tentang kebenaran kitab itu maksudnya adalah orang Yahudi. Pendapat lain menyebut orang-orang musyrik yang berselisih tentang Al-Quran. Maka sebahagian di antara mereka menyebutkannya syair, dan ada pula yang menyebutkannya sihir, dan sebahagian lain yang menyebutkan perdukungan ataupun perbohongan. Mereka dalam perpecahan persihan yang jauh dari kebenaran. Wallahu ta'ala alam. Kita sambung pada ayat 177 suratul Baqarah.